Kementerian Kesihatan KKM digiat mengenalpasti klinik kesihatan di seluruh negara untuk diarah beroperasi secara lebih masa bagi mengelakkan kesesakan di hospital. Menurut Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa, Pengarah Kesihatan Negeri juga telah diarah meneliti semula keperluan kesihatan klinik kesihatan di bawah seliaan masing-masing untuk beroperasi lebih masa. Katanya langkah itu boleh mengalihkan pelanggan atau pesakit yang dikategorikan sebagai kes bukan kritikal untuk dirawat di klinik-klinik tersebut dan bukan lagi di Jabatan Kecemasan Hospital ED. Secara umumnya pelanggan ataupun pesakit berhak KKN dapat menyelesaikan isu kesesakan dan tempoh penunggu yang lama untuk mendapatkan rawatan di hospital dan klinik KKM. Ini menjadi orang kata the grudge of the people dekat luar sana ya. Perkara ini berlaku terutamanya di kawasan bandar berikutan jumlah populasi yang semakin meningkat serta kecenderungan pelanggan untuk mendapatkan perkhidmatan di hospital dan klinik KKM. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Amanat Tahun Baharu 2023 KKM siang tadi. Dr. Zaliha berkata laporan Ketua Audit Negara tahun 2019 mendedahkan tempoh menunggu di Jabatan Kecemasan Hospital melebihi daripada 6 jam. Keadaan itu berlaku disebabkan 70% kes yang diterima adalah kes bukan kritikal dan ia sekaligus bertentangan dengan fungsi sebenar Jabatan Kecemasan Hospital yang sepatutnya hanya menerima kes-kes kritikal.